Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak murid semua? Alhamdulillah, berjumpa dengan Ustaz Zain dalam pelajaran fiqah. InsyaAllah hari ini Ustaz Zain akan masuk tajuk bab solat-solat sunat, iaitu tajuk solat sunat tarawih. Baik, kamu semua boleh buka muka surat 25. Muka surat 25 hingga 27 yang berkaitan tajuk solat sunat tarawih. Ta'rif solat sunat tarawih. Solat tarawih ialah solat yang dilakukan selepas solat isyak pada bulan Ramadan, sama ada secara berjemaah atau berseorangan, sebanyak 20 rakaat dan setiap 2 rakaat satu salam. Hukum bagi menunaikan solat sunat tarawih adalah sunat muakkad. Lafaz niat solat sunat tarawih. Usalli sunnatat tarawihi rakaataini lillahi ta'ala. Sahaja aku solat sunat tarawih 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Usalli sunnatat tarawih rakaataini ada'an lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.